Kita tak ingat nak mati. Sebab tu kita tak berapa nak rasa. Sebab kita semua kan ahli syurga. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah. Itu antara bayangan, cerita, kisah bagaimana mukadimah kematian. Kita tak masuk pun lagi bab tajuk mati itu pasti. Kematian, kesakitan dirasai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi pun rasa sakit ketika mana saat akhir. Baginda pada pagi waktu duha hari Isnin di atas pangkuan isteri yang tersayang Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Apa kata Nabi? La ilaha illallah, inna lil mauti sakarat. Tidak ada Tuhan melainkan Allah. Sesungguhnya kematian itu ada sakarat. Sesungguhnya kematian itu kesakitan. Dan sesungguhnya kematian itu adalah penderitaan. Nabi SAW ketika mana waktu Nabi wafat itu, kesakitan yang Nabi rasa itu bukanlah disebabkan oleh dosa daripada Nabi, tetapi Allah angkat darjat Nabi kepada suatu tahap yang paling tinggi, darjat yang tertinggi dan mulia, Ar-Rafiq Al-A'la. Nabi juga merasai kesakitan kematian. Bagaimana saat kematian kita? Renung-renungkanlah. Bila ada masa, fikir-fikirkanlah bagaimana saat kematian aku nanti yang sudah pasti. Adakah dikelilingi oleh anak-anak? Bagaimana anak-anak aku? Hari ini anak-anak aku boleh tak menjadi orang yang membantu menguruskan jenazah aku ketika mana aku sudah menjadi mayat? Anak kita lah. Bukan anak saya, anak tuan-tuan. Tuan-tuan kan ada anak. Cuba jawab dalam hati. Anak aku lah ni duk buat apa? Ada dekat mana? Duk ada dengan aku dalam masjid, alhamdulillah. Duk ada kat rumah, alhamdulillah. Semayang kan, tengok TV. Anak kita, kita yang didik, kita yang besarkan. Apabila kita sebagai seorang ayah, kita sebagai seorang ibu telah pun meninggal dunia, berpisah roh dengan jasad, ketika itu bolehkah anak-anak itu datang ke telinga? Ayah, sebut ayah, sebut ibu, la ilaha illallah. Kalimah terakhir yang menjadi idaman setiap daripada kita. Kan anak kita duk main melawak, berlari-berlari, duk bawa pokok, duk sembang dengan kawan-kawan, duk balut rokok daun, panggil orang ni, rokok dah ayah aku dah. Kalau dah rokok bagus kan, pergi buat semua siap-siap. Kawan tak mati lagi pun, duk dia suruh pergi rokok, siap dah. Betul anak-anak. Anak siapa? Anak kita lah. Anak yang akan kita ini jadikan ia sama ada ia membela kita atau mendakwa kita. Tuan-tuan, anak-anak kita yang mana kelak nanti apabila kita sudah menghuni di alam kubur, kita akan meletakkan pengharapan kepada doa anak-anak yang soleh. Bolehkah dia urus kita? Mandikan kita, kafankan kita, menjadi imam untuk disolatkan jenazah kita, mengusung jenazah ayah dan mak dia sampai ke kuburan, turun dalam liang, kemudian dialah orang yang terakhir yang berlalu meninggalkan kubur. Dan akhirnya setiap hari dalam solat, dalam hidup dia tidak pernah lupa mendoakan ayah dia, doa anak yang soleh. Tuan, bila mana kita sudah berada di dalam alam barzakh, ketika itu anak yang kita besar dan kita didik, yang hari ini kita sombong, kita megah dengan kejayaan anak kita, tapi apa
kepada kita, dia menjadi pendakwa pula kepada kita. Ni ayah aku tak pernah ajar aku pun. Aku baca Fatihah pun dia tak pernah cuba cek. Aku semayang betul kedah pun dia tak pernah tegur. Aku salah ambil wuduk pun dia tak pernah tegur. Aku buka aurat pun dia tak pernah tegur. Semua dia tak pernah tegur. Yang dia tanya tentang hal kehidupan, itu bukan mendidik, itu menternak anak. Kemudian di akhirat kelak, dia sendiri yang akan mendakwa kita dan ambil pahala kita sebagai ganti rugi. Itu baru cerita anak, tak cerita bini. Kalau seorang bini, satu bini, dua bini, itu semua akan dipertanggungjawabkan kepada kita. Bila tuan-tuan? Saatnya, saat apabila mula mati. Cukup sekadar itu pertemuan kita pada malam. Panjang lagi. Saya tak masuk bab husnul khotimah, su'ul khotimah. Bagaimana roh itu ditarik keluar. Bagaimana roh itu berpisah dengan jasad. Bagaimana keadaan kita ketika itu. Bagaimana situasi dia. Kita nampak ke? Kita dengar ke? Keadaan kita. Kemana roh itu dibawa. Selepas mana roh ditarik oleh malakul maut. Kemana arah tujuannya. Bagaimana keadaan ketika mana kita dimandikan, kita dikafankan, kita dikebumikan. Apabila masuk di dalam lubang kubur, bagaimana suasana, apa yang akan kita hadapi. Soalan yang bagaimana? Adakah soalan yang pernah kita dengar? Atau ada soalan tambahan? Bagaimana suasananya? Andai kata menjadi taman syurga ataupun menjadi lubang neraka, bagaimana suasananya? Dan akhirnya apa akan berlaku? Kehidupan kita di dalam alam barzakh. Banyak. InsyaAllah cukup sekadar tu tuan-tuan. Pasal tu tengok balik kaki banyak kali dah. Kan? Siapa suruh balik kaki? Ada masjid yang memang cun-cun 2 jam. Tak, mereka tak ubah kaki. Itu memang saya terus ya. Memang dia Ustaz, malam ni memang kami dah sedia 2 jam. Kalau Ustaz nak buat diwali 3 jam pun no problem. Kami tak ada hal. Sebab ni baru dunia Ustaz. Di mahsyar 50,000 tahun Ustaz. Pandai. Banyak di masjid-masjid yang macam tu. InsyaAllah moga-moga apa yang kita sampaikan pada malam ini menjadi sedikit sebanyak permulaan untuk kita ini berubah, mempersiapkan diri untuk menjadi yang lebih baik, menjadi hamba Allah yang soleh, mengumpul sebanyak mungkin bekalan. Dan mungkin di antara amal yang kita buat itu ada yang Allah pandang, ada yang Allah suka, lalu Allah rahmati kita. Dengan pandangan itulah, dengan rahmat itulah Allah masukkan kita ke dalam syurga. Saya mohon ampun dan maaf sekiranya penyampaian pada malam ini ada kekurangan dan kesilapan yang membuatkan tuan-tuan ada yang terguris rasa. Saya mohon ampun dan maaf. Ya, niat saya pada malam ni bukanlah datang untuk menghina sesiapa, untuk mencaci sesiapa, tetapi inilah kebenaran yang patut kita telan walaupun pahit.